Hai, Assalamualaikum. Untuk video kali ini, saya nak kongsikan cara untuk kemaskini maklumat peribadi BSN. Pengemaskinian perlu dilakukan untuk mengelak daripada urusan perbankan anda terganggu. Cara untuk kemaskini boleh dilakukan melalui 3 kaedah. Kaedah pertama, melalui kaunter cawangan BSN berdekatan dengan anda. Untuk kaedah kedua adalah melalui panggilan ke pusat khidmat pelanggan di talian 1300-88-1900. Dengan cara ini, anda boleh berurusan dengan pegawai khidmat pelanggan untuk mengemaskini maklumat peribadi anda. Untuk kaedah ketiga adalah melalui website MyBSN. So, untuk video kali ini, saya nak kongsikan cara untuk kemaskini maklumat melalui website MyBSN. Anda perlu ke website MyBSN. Seperti biasa, masukkan username, klik login. Pengesahan security image, klik yes. Masukkan password, kemudian klik login. Langkah pertama, klik pada line 3 dekat bahagian atas tu. Anda perlu klik pada manage account. So, untuk kemaskini maklumat, klik pada update profile. Okey, dekat bahagian sini, anda boleh ubah maklumat yang terkini. Tapi sekiranya tiada perubahan maklumat, anda boleh terus scroll ke bawah. Kemudian klik submit. So, anda akan menerima push notification. Tapi sekiranya anda tidak menerima sebarang push notification, anda boleh terus ke aplikasi BSN Secure untuk membuat pengesahan. So, bila anda dah buka aplikasi BSN Secure anda, anda perlu klik approve untuk mengesahkan transaksi yang dibuat. Selepas tu, anda perlu kembali semula ke website MyBSN tadi. Okey, anda dah pun berjaya mengemaskini profil maklumat anda. So, jika dah settle, anda dah boleh klik log keluar. Itu sahaja perkongsian kali ini. Kita jumpa lagi di video akan datang. Assalamualaikum.